Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Taala kerana dapat kita solat jemaah sama-sama, dan seterusnya kita duduk dalam majlis ilmu untuk kita meneliti surah Al-Mulk. Baik, kalau kita semak balik ya, surah Al-Mulk, surah yang ke-67, dan pada malam ni kita nak sambung penelitian ayat yang ke apa tu? 9 ya. 9 dan 10 lah. Ya, 9 dan 10 insya-Allah. Mari kita perhatikan sama-sama, dan kita mulakan majlis ni dengan umul kitab dahulu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, perhatikan sama-sama ayat yang ke-9 dan 10 ya. Saya baca dan jemaah ikut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير وقالوا فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير صدق الله العظيم. Jadi sampai ayat 11, kerana itu habis satu isi kisah perbincangan yang berkaitan. Jadi ayat ni sebenarnya sambung-sambung daripada ayat yang terdahulu. Kita tengok surah Al-Mulk ni ayat yang ke 9, 10 dan 11. Baca terjemahan ni dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 9. Mereka menjawab, ada. Sebenarnya telah datang kepada kami seorang Rasul pemberi ingatan dan amaran. Lalu kami dustakan serta kami katakan, yakni kepadanya, Allah tidak menurunkan sesuatu pun. Kamu, yakni wahai orang-orang yang mendakwa menjadi Rasul, hanyalah berada dalam kesesatan yang besar. Ayat 10. Dan mereka berkata, kalaulah kami dahulu mendengar dan memahami, yakni sebagai orang yang mencari kebenaran, tentulah kami tidak termasuk dalam kalangan ahli neraka. Ayat 11. Akhirnya mereka mengakui dosa-dosa mereka, yakni sebagai orang-orang yang kufur ingkar. Maka tetaplah jauhnya rahmat Allah dari ahli neraka. Baik, itu terjemahan umum dan
Ada versi lain? Sama? Ada? Baca. Lagi sekali. Mereka menjawab, benar sungguh seorang pemberi peringatan telah datang kepada kami, tetapi kami mendustakannya, dan kami katakan Allah tidak menurunkan sesuatu apapun. Kamu sebenarnya di dalam kesesatan yang besar. Ayat ke-10. Dan mereka berkata, sekiranya dahulu kami mendengarkan atau memikirkan, yakni peringatan itu, dan itulah kami tidak termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala. Ayat ke-11. Maka mereka mengakui dosanya, tetapi jauhlah dari rahmat Allah bagi penghuni neraka yang menyala-nyala itu. Jazakallah khairan. Baik, jemaah sekalian, kita ambil maklum ataupun kita ulang kaji apa yang Allah sebutkan sebelumnya, ya, supaya kita nak fahamkan konteksnya. Itu daripada ayat yang sebelumnya, kisah ahli neraka. Jadi setiap kali kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Tiap-tiap kali dicampakkan ke dalam neraka itu sekumpulan ahli neraka lah, telah menyoal kepada mereka ni oleh penjaga-penjaga neraka, alam ya'tikum nadhir, apakah tiada ia datang kepada kamu orang yang bagi ingat. Jadi itu konteks dia. Jadi mereka ni ditanya oleh penjaga neraka, ada tak orang yang bagi ingat, bagi warning perihal neraka ni. Jadi ayat berikut ni jawapan kepada jawapan yang diberi oleh penghuni-penghuni neraka. Kita tengok makna perkata dulu, ya, sebelum kita ulas secara lebih luas, ya. Baik, perhatikan sama-sama. Qalu, telah berkata oleh mereka. Qalu, telah berkata oleh mereka. Jadi qalu ni fi'il madhi, ya. Jadi waw alif di belakang tu menunjukkan mereka. Jadi telah berkata oleh mereka. Bala, bahkan. Bala, bahkan. Qad, sesungguhnya. Qad, sesungguhnya. Ja'ana, telah datang ia kepada kami. Ja'ana, telah datang ia kepada kami. Jadi perkataan ja'a tu telah datang ia, na tu kepada kami atau akan kami. Telah datang ia akan kami atau kepada kami. Nadhirun, oleh seorang pemberi ingat. Nadhirun, oleh seorang pemberi ingat. Jadi ja'a, telah datang oleh ia. Oleh ia tu oleh siapa? Nadhirun, oleh seorang pemberi ingatan, ya. Fa maka kadzabna, telah mendustakan oleh kami. Kadzabna, telah mendustakan oleh kami. Jadi tengok, ni fa'il madhi yang mana fa'ilnya adalah na. Tadi kita jumpa ja'a, patun na. Jadi yang itu konteksnya telah datang oleh ia, na akan kami. Tapi di sini fakadzabna, telah mendustakan oleh kami. Jadi ini yang kita nak mula tengok ciri-ciri bagaimana ada perkataan yang dipanggil dhamir, ganti nama kepada, ya, fi'il tu ada yang terasing, ada yang bersambung. Jadi fakadzabna ni telah mendustakan oleh kami. Ini dia bersambung lah. Tapi ja'ana tu sebenarnya dua perkataan, telah datang oleh ia, na kepada kami. Yang datang tu siapa? Nadhirun. Jadi di sinilah kita nak mahirkan. Bila kita tahu bahasa Quran ni, kita tahu nak penggal dia dekat mana. Maknanya pecahan-pecahan kalimah tu, ya. Wadan, qulna, telah berkata oleh kami. Qulna, telah berkata oleh kami. Ma, tiadalah. Ma, tiadalah. Jadi ma ni ma nafiah dia panggil. Kadang-kadang ma ni ada makna apa yang, barang yang. Nazzala, telah menurunkan oleh ia. Nazzala, telah menurunkan oleh ia. Allahu, oleh Allah. Allahu, oleh Allah.
Jadi perkataan Allahu bagi depan menunjukkan bahawa ini Allah adalah fa'il kepada nazzala, telah menurunkan oleh ia itu siapa? Oleh Allah. Kalau orang baca nazzalallah dia berubah makna, telah menurunkan oleh ia Allah tu kepada Allah. Jadi hu bawa makna lain, kalau ha bawa makna lain. Ni yang kita nak belajar ciri-ciri bahasa Quran ya, supaya kita dapat kenal pasti nazala tu siapa fa'ilnya, siapa yang melakukan perbuatan nazala ni, Allahu Allah. Min daripada syai'in sesuatu. Jadi ini jawapan ahli-ahli neraka tadi ya. Bila ditanya kepada mereka, ada tidak ya orang yang bagi ingat datang kepada kamu, dia kata bahkan telah datang kepada kami oleh orang yang bagi peringatan, bagi ingat. Tapi dia kata kami telah mendustakan dia. Mendustakan dia tak terima, tolak, tak percaya ya. Bahkan kata yang bukan-bukan pula kepada orang yang menyampaikan kebenaran tu. Dan dia kata apa? Dan kami berkata kepada orang yang bagi ingat tu, ma nazzalallah min syai', tiada telah menurunkan oleh Allah daripada sesuatu apa pun. Seterusnya disambung lagi, in tidaklah antum kamu illa melainkan fi dalam dhalalin kesesatan kabirin yang besar. Jadi di sini dia kata lagi pula terhadap orang yang menyampaikan peringatan tu, dia tuduh orang tu berada dalam kesesatan yang besar. Dahlah tak mau terima. Lepas tu kata yang bukan-bukan pula. Allah tak turun satu apa pun. Dituduh pula orang yang menyampaikan itu orang yang sesat ya. Baik, seterusnya ayat berikut. Wa dan qalu telah berkata oleh mereka. Jadi ahli neraka ni berkata lagi, lau jikalah. Lau boleh jikalau, lau boleh sekiranya, kunna telah adalah kami. Jadi kunna ni fa'il madhi, itu sebab kita sebut telah. Telah adalah kami. Jadi mungkin dari sudut bahasa kita susunannya tu sebab orang rasa macam apa, kurang selesa lah. Tapi nak nyatakan bahawa ini adalah kami, tapi dalam bentuk fa'il madhi. Jadi telah adalah kami ya. Nasma'u kami dengar. Ni mudhari', nun tu kami dengar, atau naqilu kami berakal. Kami berakal maknanya apa? Kami memikirkannya supaya mengerti, supaya faham. Itu makna kami berakal. Jadi daripada Arab dimelayukan terus. Ini mudhari' dia nun tu kami, naqilu kami berakal. Ma tiadalah, kunna telah adalah kami, fi dalam ashabi penghuni, as-sa'iri neraka yang menyala-nyala. Jadi mereka kata ya, kalaulah dulu kami ni dah dengar betul-betul, ataupun kami gunakan akal fikiran kami, fikir betul-betul dan buat pilihan yang betul. Jadi sekarang ni pasal dia tak dengar dan tak gunakan akal fikiran untuk memikirkan dan buat keputusan yang betul, maka dia dah masuk ahli neraka dah. Kalau kami dulu dengar, kami tak jadi menjadi ahli neraka. Fa'tarafu, fatu maka, i'tarafu telah mengiktiraf oleh mereka. Iktiraf dari Arab pun dimelayukan. Iktiraf maknanya telah mengakui. I'tarafu tu fi'il madhi, telah mengiktiraf oleh mereka, bi dengan dzambi dosa,
zambi dosa mereka. Jadi mereka mengiktiraf dosa mereka. Fa maka suhqan kebinasaan. Mana keadaan binasa li bagi ashabi penghuni as-sa'iri neraka yang menyala-nyala itu. Baik, sampai situlah untuk pada malam ni. Baik jemaah sekalian, kalau kita perhatikan balik kisah yang Allah sebut ni, ini yang kita kata kisah yang akan berlaku ya satu masa nanti, di hari kemudian. Jadi kita ni diberitahu what is the future going to happen. Ni dipanggil futuristic. Jadi akan adalah kelompok orang-orang yang dicampakkan ke neraka. Jadi kalau kita baca daripada ayat yang ke-6 tu pun walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir. Bagi orang-orang yang telah kufur oleh mereka dengan Tuhan mereka, bagi mereka ada apa? Adzabu jahannam, azab siksaan neraka jahannam. Wa bi'sal masir, dan seburuk-buruk tempat kembali. Idza ulqu fiha, apabila telah dicampak mereka ke dalam neraka, sami'u laha, telah mendengar oleh mereka baginya, bagi neraka itu, syahiqan, suara tempik, teriakan yang kuat, yang dahsyat. Wahya tafur, dan dia neraka tu dia menggelegak, mendidih. Takadu tamayyazu minal ghaiz, ia hampir-hampirlah ia pecah, ia terbelah. Neraka tu ia hampir-hampirlah pecah, terbelah, minal ghaizi, daripada kemarahan. Jadi neraka ni marah kepada penghuni-penghuni neraka. Pasal apa? Pasal mereka telah buat dosa maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sekarang ni adalah tempat untuk menerima balasan, jadi neraka marah kepada mereka, bukan neraka suka, kullama ulqiya fiha faujun, setiap kali dicampakkan ke dalam neraka itu sekumpulan ahli neraka, sa'alahum, bertanyalah ia kepada mereka itu, khazanatuha, penjaga-penjaga neraka. Jadi penjaga neraka ni malaikat Malik, dan juga malaikat Malik dengan dia punya ni lah, dia punya kita kata kelompok penjaga-penjaga neraka yang ditugaskan oleh Allah Ta'ala. Jadi malaikat Malik ketua dia. Jadi malaikat yang jaga neraka ni akan tanya, alam ya'tikum nadhir, apakah tiada ia datang kepada kamu oleh orang yang bagi ingat, orang yang bagi amaran. Jadi ini kita kena faham, kehidupan kita di dunia ni sangat sekejap, dan Allah telah bangkitkan Rasul yang mengingatkan manusia perihal neraka. Rasul juga beritahu perihal syurga. Dari Rasul ni basyiran wa nadhiran, orang yang beri berita gembira dan orang yang memberi ancaman, warning. Maka manusia hendaklah dengar apa yang disampaikan oleh para Rasul ini. Bila Rasul dah wafat, maka kerja Rasul ni, orang-orang yang beriman mengikut jejak langkah Rasul akan buat kerja menyampaikan peringatan-peringatan kepada manusia. Jadi bagi umat Muhammad SAW, kita semua ni adalah orang yang diamanahkan dengan kerja Nabi ni, kerja Rasul ini. Tu kalau kita perhatikan dalam Quran, ada banyak ayat yang mengingatkan kita perihal amanah tanggungjawab untuk menyampaikan kebenaran ini. Antaranya kalau kita tengok dalam surah Yusuf, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul hadhihi sabili. Surah Yusuf ni surah yang ke-12, ayat 108. Kalau nak tengok boleh tengok. Qul hadhihi sabili. Katakanlah olehmu wahai Muhammad, hadhihi sabili, ini dia jalanku. Ini dia jalan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ad'u ila Allah. Aku menyeru, aku mengajak kepada Allah. Ala basiratin, atas petunjuk, keterangan dari Allah. Basirah itu penjelasan daripada Allah. Ana wa manittaba'ani,
aku dan orang yang telah mengikut dia akan daku, ya. Jadi ayat ni surah Yusuf surah yang ke-12 ayat ke-108. Jadi Allah bagi tahu Rasulullah, beritahu kat semua orang, inilah jalanku, inilah jalan Rasulullah SAW. Aku mengajak kepada Allah, mana mengajak manusia kepada Allah berdasarkan keterangan daripada Allah Ta'ala. Ana wa manittaba'ani, aku dan orang yang telah mengikut dia akan daku, buat kerja Nabi, iaitu mengajak manusia kepada Allah berdasarkan keterangan penjelasan dari Allah. Jadi kalau tengok terjemahan, katakanlah inilah jalan agamaku, aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah dengan hujah yang nyata. Wa subhanallah, maksud Allah, wa ma ana minal musyrikin, tiadalah aku daripada golongan orang yang buat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu tugas besar, itu kerja Nabi dan kerja umat dia. Jadi kita adalah umat Nabi Muhammad SAW, maka kita mesti berusaha untuk menyampaikan kepada manusia peringatan-peringatan Allah, ya. Tu Nabi pesan apa, balighu anni walau ayat, sampaikan daripada aku ni walaupun satu ayat. Jadi bila macam tu penghuni neraka tanya, ada tak datang kepada kamu orang yang bagi warning, amaran? Qalu, berkata oleh mereka, bala, bahkan qad ja'ana nadhirun, sesungguhnya telah datang kepada kami oleh orang yang bagi peringatan. Jadi kalau zaman Nabi SAW, Rasul sendiri memperdengarkan kepada manusia. Dalam Quran ada ayat lain Allah kata apa? Fadzakir bil Quran, maka beri ingat dengan Al-Quran tu. Maka bila Rasul dah wafat, para sahabat teruskan kerja ni. Dan kita tahu bersilih ganti daripada sahabat, lepas tu tabi'in, orang yang mengikut para sahabat, lepas tu tabi'in, orang yang mengikut para pengikut. Jadi bersilih ganti orang-orang beriman, ya, membawa ataupun melaksanakan tugas, ya, tugas besar ni, tugas oleh individu, tugas oleh jamaah, bahkan tugas oleh negara. Itu sebab negara itu negara Islam yang Rasulullah tegakkan di kota Madinah, negara sendiri buat dakwah, kemudian diteruskan oleh negara yang negara Islam tu berkembang luas, dia bukan statik, dia berkembang. Jadi zaman Khulafa Ar-Rashidin, dakwah oleh negara terus berkembang sehingga wilayah Rom dan Parsi sampai ke Afrika Utara, sampai ke Nusantara Melayu kita ni dakwah sampai, ya. Jadi itu kerja Rasul, kerja para sahabat dan kerja orang beriman. Jadi bila dah sampai ahli neraka, inilah dia waktu di dunia dia telah fakadzabna, maka kami telah mendustakan. Mendustakan ni maknanya apa? Tak mau terima, mengingkari, bahkan inilah dia kata yang macam-macam pula, ya. Wa qulna, dan kami berkata, ma nazzalallahu min syai', tiadalah Allah Ta'ala turunkan daripada satu apa pun. Ini adalah kita kata kedustaan. Allah terang-terang turunkan Quran, dia kata Allah tak turun apa pun. In antum, tiadalah kamu, ini dia pula menuduh orang yang menyampaikan peringatan itu, in antum illa fi dhalalin kabir, tiadalah kamu melainkan dalam kesesatan yang nyata. Jadi tuduhan-tuduhan macam ni adalah kita kata perkara yang benar-benar berlaku, baik zaman Rasul SAW, baik zaman sahabat, zaman-zaman berikut, bahkan di akhir zaman kita ni pun perkara yang sama. Dan kisah-kisah orang mendustakan kebenaran ini kita akan dapati banyak disebut dalam Al-Quran, ya. Jadi kalau kita baca surah Yasin pun kita jumpa ayat yang, ya, menceritakan bagaimana orang-orang yang kufur ni mereka menolak waktu mengingkari dan kebenaran. Lepas tu dia kata pula orang yang bawa kebenaran itu orang yang tak betul, ya. Jadi di akhir zaman akan berlaku perkara yang sama juga, ya. Jadi kita jangan ambil sikap yang begitu. Kenapa? Bagi orang yang begitu, ini penyesalan dia. Wa qalu, dan berkata oleh mereka,
lau kunna nasma'u, kalaulah, jikalah telah adalah kami dengar. Atau sebab mendengar kalam Allah, mendengar Al-Quran ni penting, ya. Jadi dengar dengan faham dan mengerti. Au na'qilu, atau kami berakal, maknanya kami fikirkan dia supaya kami mengerti dan faham. Jadi kita kena guna akal fikiran yang Allah beri, ya. Jadi akal fikiran tu akan berfungsi apabila otaknya sihat. Jangan dikacau dengan apa? Dengan bahan-bahan yang boleh merosakkan kita punya apa? Kebolehan berfikir. Jangan minum arak, jangan ambil dadah, ya. Jangan rosakkan, ya, otak kita ni. Kemudian otak tak boleh kosong, kena diberikan maklumat, iaitu diberikan ilmu. Jadi macam mana nak masukkan ilmu? Ya, telinga mendengar, mata melihat. Dengan panca indera ni kita dapat rasa, rasa panas, rasa sejuk, rasa dengan lidah, manis, masam, ya. Ataupun kita boleh hidu juga, ada bau, wanginya, busuknya, tenginya. Jadi dengan panca indera itu kita dapat masukkan maklumat. Macam ni yang ditekan masin, macam ni yang dikatakan panas, ya. Kalau api neraka tu, lagi dahsyat, ya. Api dunia pun kita tak tahan, apatah lagi dengan api neraka. Jadi bila kita berfikir, tak mahu kita kena api neraka. Jadi ahli neraka menyesal bila dah dicampakkan neraka. Kalau kami dulu di dunia kami dengar dan kami gunakan akal untuk memikirkan kebenaran peringatan yang disampaikan itu dan buat pilihan tindakan yang betul, ma kunna fi ashabis sa'ir, telah adalah kami sekarang ni dalam kelompok penghuni neraka. Menyesal. Ini menyesal dah terlewat. Kenapa? Dah di akhirat. Itu sebab kita kata di dunia ni baik kita menyesal dulu. Sesal dahulu pendapatan, sesal di kemudian hari tak berguna lagi, ya. Fa'tarafu bi dzambihim, maka mereka telah mengakui, mengiktiraf bi dzambihim, dengan dosa-dosa mereka. Jadi dengan mereka mengingkari kebenaran, tidak mahu melaksanakan kewajipan, disuruh beriman tak mahu beriman, disuruh melaksanakan perintah Allah tak mahu, bahkan yang dilarang itu pula yang dibuat. Maka masa tu barulah menyesal. Fasuhqan li ashabi sa'ir, maka kehinaanlah bagi penghuni kelompok ahli neraka. Jemaah yang dikasihi sekalian, manusia kalau dia berpaling dari kebenaran, maka dia akan menerima akibatnya. Dalam surah Al-Kahfi, ya, suratul Kahfi, ada ayat Allah kata, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَأَعْرَضَ عَنْهَا وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ. Baik, kita tengok suratul Kahfi, ayat berapa tu? Saya tengok. Dia sekitar ayat berapa? 60 berapa? 57. Tengok suratul Kahfi, surah yang ke-18, ayat yang ke-57, ya. Ini adalah kita kata bagaimana sikap orang yang menganiaya diri dia sendiri. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man azlamu mimman dzukkira bi ayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah inna ja'alna 'ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ilal huda falan yahtadu idzan abada. Sadaqallahu azim. Cuba kita terjemah dia, please. Bismillahirrahmanirrahim. Dan tidaklah ada yang lebih zalim dari orang yang diberi ingat dengan ayat-ayat Tuhannya, lalu ia berpaling daripadanya dan lupa,
akan apa yang telah dilakukan oleh kedua tangannya. Sesungguhnya, yakni disebabkan bawaan mereka yang buruk itu, kami jadikan tutupan berlapis-lapis atas hati mereka, menghalang mereka dari memahaminya. Dan kami jadikan pada telinga mereka penyumbat, yakni yang menyebabkan mereka pekak. Dan jika engkau menyeru mereka kepada petunjuk, maka dengan keadaan yang demikian, mereka tidak sekali-kali akan beroleh hidayah, petunjuk selama-lamanya. Ya. Itulah ayat Allah berkata waman azlamu, watu dan man, siapakah azlamu, orang yang paling menganiaya diri. Jadi dalam kitab tafsir selalu diingatkan la ahadun azlamu, tak ada seorang pun lebih zalim daripada orang yang begini. Siapa dia? Mimman, daripada orang yang zukira, telah diberi ingat ia bi dengan ayati, ayat-ayat rabbihi, Tuhannya. Jadi diberi ingat dengan ayat Allah, diberi ingat dengan Al-Quran, diperdengarkan Al-Quran, dijelaskan Al-Quran, apa perintah Allah, apa suruhan Allah, apa larangan Allah. Tapi dia fa'arada anha, maka a'rada, telah berpaling ia anha, daripadanya. Jadi berpaling, tak mau beriman, tak mau nak ikut, tak mau sami'na wa ata'na. Ya, dia tak mau dengar dan tak mau taat. Jadi kita patut sami'na wa ata'na, tapi dia sami'na wa asayna. Jadi macam orang Yahudi lah. Sepatutnya kita bila dengar, nasma'u, kami dengar, naqilu, kami memikirkannya, maka sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Tapi dia tak mau, dia berpaling. Wa nasiya ma qaddamat syada, dan telah melupakan ia apa yang qaddamat, telah mendahulukan ia oleh kedua tangannya. Maknanya apa yang dibuat dilupakan, dia tak kisah. Dia tak peduli, ya. Kerana sikap dan perbuatan, tindakan mereka ni, Allah kata ini akibat yang menimpa mereka. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, sesungguhnya kami jadikan atas kulub mereka itu akinnatan, ada tutupan. Ay yafqahuhu, bahawa tiada mereka faham akannya. Jadi Allah tutup, Allah kunci minda mereka. Wa fi adanihim waqra, maka pada telinga-telinga mereka ni ada penyumbat. Jadi kalau dah tersumbat, wa in tad'uhum ilal huda, dan jika engkau seru mereka kepada petunjuk, kalau Nabi sendiri yang dakwahkan kepada mereka pun, kerana sikap mereka yang tak betul itu, fala yahtadu idzan abada, maka sekali-kali tidak akan mereka berpetunjuk selama-lamanya. Jadi bukan zaman Nabi saja yang berlaku begini, di akhir zaman pun banyak manusia yang bersikap begini. Itu sebab dengan Al-Quran, dengan kalam Allah, kita mesti mempunyai pendirian yang betul. Sami'na wa ata'na, kami dengar ya Allah, kami nak taat, kami akan melaksananya, berusaha untuk melaksanakan segala titah perintah Allah. Tetapi bagi orang yang tak peduli dengan hal keimanan, tak peduli dengan menjaga amal kehidupan, maka mereka berpaling dan mereka tak peduli. Jadi orang bila berpaling, sebenarnya ada ayat lain Allah kata apa? Wa may ya'shu an dzikir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Barang siapa yang dia berpaling daripada peringatan Ar-Rahman, iaitu Al-Quran ini, nuqayyid lahu syaitanan, kami dampingkan baginya syaitan, fahuwa lahu qarin, maka syaitan bagi orang tu qarin, sahabat rapat yang tak bercerai tanggal. Jadi bila dah syaitan tu geng dia, apa yang disampaikan kebenaran, syaitan kata tak usah dengar, tak usah ambil berat, tak usah ambil peduli, tak usah nak tunduk kepada kebenaran itu. Jadi itu syaitan akan membisik-bisikkan. Jadi Allah bagi tahu apa kerja syaitan itu. Wa innahum la yasuddunahum 'anis sabil, sesungguhnya mereka, syaitan tu menghalang mereka tu daripada jalan kebenaran. Wa yahsabuna annahum muhtadun, padahal mereka mengira mereka ni orang atas petunjuk. Ini lagi bahaya, ya. Jadi dah lah tak betul, dah lah menyimpang dari kebenaran, tapi dia perasan dia lah yang paling betul, dia lah yang paling terror. Kerana apa? Kerana angkuh sombongnya kepada
Allah, kepada kitab Allah, kepada kalam Allah. Jadi jangan kita bersikap begitu, ya. Jadi kalau orang yang bersikap begitu, nanti penyesalanlah di hari kemudian, penyesalan yang amat sangat. Kita ada lagi 4 minit, ya. Jadi muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, bila kita baca surah Al-Mulk ini, jadi kita nak ambil iktibar, kerana Al-Quran ni Allah bagi tahu supaya apa? Afala yatadabbarunal Quran am ala qulubin akfaluha. Apakah tiada mereka ambil pelajaran daripada Al-Quran itu? Am ala qulubin akfaluha, atau atas qulub mereka, minda mereka, akal fikiran, hati nurani mereka ni tutupan-tutupan yang menutupnya, ya. Jadi kita jangan tutup pemikiran kita, kita jangan bekukan pemikiran kita, tapi kita jadikan akal fikiran kita itu untuk mengerti dan faham kebenaran yang Allah datangkan, agama yang Allah datangkan, dan kita nak melaksanakan segala titah perintah Allah, ya. Jadi cabaran di akhir zaman ini, kita punya kehidupan di akhir zaman, selepas kejatuhan, keruntuhan negara Islam pada tahun 1924. Ini dah masuk 100 tahun dah. Dunia umat Islam sebenarnya bergelumang dengan sistem kufur, mana sistem hidup yang bukan mengikut syariat Islam. Ini yang Nabi kata mulkan jabariyah. Itu zaman mulkan jabariyah. Jadi selepas negara Islam kita dikalahkan dalam Perang Dunia Pertama, maka wilayah negara-negara Islam ini dibagi-bagi oleh penjajah sesama mereka, daripada wilayah negara Arab, termasuklah juga di Nusantara Melayu ini. Sebenarnya penjajah telah mempengaruhi dan menguasai pelbagai sudut, sehingga kalau nak merdeka dia kata boleh, tapi tidak boleh ikut kenegaraan Islam, sebagaimana yang mereka telah kalahkan dan runtuhkan dalam Perang Dunia Pertama. Nak merdeka boleh, itu yang timbul istilah merdeka tu tahun 57, jadi Malaya, tetapi kena ikut sistem negara bangsa, sebagaimana, ya, British taja. Kalau di Indonesia ikut sistem negara bangsa, tapi yang ditaja oleh Belanda. Perang tu, akhirnya Belanda kata okeylah, kami bagi juga kamu merdeka, tapi bukan negara Islam, tapi mesti bentuk kenegaraan ikut barat, ya. Begitulah wilayah-wilayah di Iraqnya, di Afghanistannya, ya, di Saudi Arabia lagi pula, ya. Mereka macam-macam leceh yang dibuat oleh orang-orang, ya, daripada barat, khususnya Yahudi dan Nasrani bekerjasama, sebagaimana Lawrence Arabia, ya, main peranan supaya Arab-Arab menentang kerajaan Osmaniyah. Dia kata nanti kamu bila dah menang perang besok, kamu akan boleh memerintah diri sendiri. Maka diberi negara yang dipanggil Saudi Arabia. Jadi negeri-negeri kaum muslimin, termasuk Mesir, Morocco, ya, mana-manalah negeri kaum muslimin kita telah menjadi negara bangsa, bukan negara Islam, dengan nation states. Dan ini adalah konsep kenegaraan yang dibawa dari Eropah, yang mereka telah mulakan sejak tahun 1648 selepas adanya perjanjian Westphalia, di Eropah. Jadi apakah kita umat Islam nak terus dihanyutkan dengan kebatilan, ataupun sebenarnya kita wajib kita kembali kepada ajaran Al-Quran dan As-Sunnah? Tak mahu kita menyesal besok di hari kemudian, lau kunna nasma'u aw na'qilu. Masa itu dah terlewat. Kalaulah dulu kami dengar dan kami gunakan akal buat pilihan yang betul, ma kunna fi ashabi sa'ir, tidaklah kami sekarang menjadi penghuni neraka. Jadi kita tak mahu jadi ahli neraka, kita nak jadi ahli syurga. Maka kita kena usaha dengan betul. Moga insya-Allah Allah akan buka jalan kebaikan bila kita bersungguh-sungguh pada jalannya. Kerana janji Allah Taala, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang sungguh-sungguh pada jalan kami akan tunjuk mereka jalan-jalan kami, insya-Allah, ya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa sallim ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.